Kalau tuan-tuan puan-puan nak tahu, pokok ospice ni juga sangat-sangat membantu untuk mereka yang mengalami sakit sendi. Khususnya kalau mereka ada joint pain, ada arthritis, ada rheumatism. Sebab apa? Ianya mengandungi aktif compound dipanggil eugenol. Eugenol ni dapat daripada mana? Okey, kita boleh dapatkan daripada daun dia. Macam mana pokok ni sebenarnya boleh merawat sakit sendi? Kita sebenarnya akan ekstrak daun ospice ni ke kilang ekstrak minyak kita. Ha, macam ada kat dalam gambar ni kan. Dan daripada extraction tersebut, kita hanya dapat 0.2% sahaja paling tinggi. Itu pun bergantung kepada maturity daun yang kita tuai. So, katakanlah kilang kita ada 16 vessel. Satu vessel hanya 100 kilo maksimum kita boleh buat. Dan dalam 100 kilo tu, mungkin kita hanya dapat 200 ml sahaja minyak ekstrak daripada ospice ni. Dan minyak ini mengandungi eugenol yang sangat-sangat tinggi. Bagus untuk mereka yang mempunyai sakit sendi, arthritis, kadang-kadang mereka selalu sakit belakang, lenguh badan dan sebagainya. Ospice lah pohon yang terbaik untuk kita gunakan.